بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yaqahu qoli amma ba'du alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana telah berjaya mengharungi 27 hari dah 28 28 masih lagi baki 2 uh, hari lagi kan 2 3 hari lagi Ahad Isnin 2 hari lagi Ahad Isnin maka Tengok satu hadis tu eh. Dia kata amat malang sekali lah golongan yang telah menemui bulan Ramadan tetapi tiada pengampunan dosa baginya. Jadi kita perlu hayati, kita perlu fikirkan lafaz dan uh, hadis ini betapa malang kita kalau dalam tempoh sebulan kita berpuasa tapi dosa kita masih tidak diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Para salifus soleh mereka enam bulan sebelum masuk Ramadan mereka berdoa mereka sempat bulan Ramadan sempat beramal. Selepas Ramadan saja mereka mula berdoa Allah mengampuni dosa, dosa selama enam bulan selepas tu. Maknanya mereka hari-hari berdoa supaya dalam tempoh sebulan mereka beribadat ini mereka berdoa supaya Allah ampun terima segala amalan-amalan mereka selama sebulan dahulu maka kita kena hayatilah supaya Allah ampun dosa kita pasal mana tahu mungkin ini kali terakhir kita jumpa dengan Ramadan tak nyawa ni tidak siapa yang tahu kita berharaplah kita berdoa dengan Allah supaya sempat lagi kita menemui Ramadan pada tahun yang berikutnya dan Allah mengampuni segala dosa kita selama sebulan kita berpuasa insya-Allah. Tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan Allah. Sebelum ini kita dah tengok berkenaan dengan tauhid yakni kesamaran-kesamaran mengenai syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malam ni saya nak sambung sikit kesamaran-kesamaran dari segi syirik fil barakah, kesyirikan dalam mengambil berkat kita banyak jumpa ayat-ayat masyarakat sebut berkat lah. Mengambil berkat. Jumpa dengan kawan-kawan ke bersalam dengan dia. Ambil berkat. Orang balik mengerjakan haji. Kita ambil berkat. Kita menggunakan lafaz mengambil berkat ini. Tanpa kita tahu. Apa maksud sebenar yang Allah telah tetapkan dalam mengambil berkat. Ataupun Barakah ataupun kalau mengambil berkat dipanggil Tabaruk Tabaruk dengan apa-apa sahaja, sahaja Yang Allah nyatakan boleh bertabaruk Itu maksudnya Pentingnya uh, Tauhid dalam mengambil berkat Ataupun tabaruk ini Dalam Al-Quran banyak sekali Allah Nukilkan ataupun Allah Ayat-ayat Allah tentang berkat Tentang barakah dalam surah Al-Furqan tabarakallazi dalam surah Al-Mulk tabarakallazi maknanya maha berkat Allah maha berkat berkat milik Allah dan Allah boleh bagi hak milik Allah juga untuk bagi kepada siapa sahaja yang nak bagi berkat dan dalam ayat-ayat yang lain bukan setakat dua ayat dua surah tu saja selepas surah Al-Mulk surah apa dia Al-Ma'rij Al lepas surah Al-Ma'rij surah Al-Haqqah lepas surah Al-Haqqah surah Al An -surah Nuh lepas tu Al-Jin last sekali lima surah sebut semua cerita dakwah surah berkenaan dengan bagaimana untuk menjadi ahli tauhid sebagai untuk mengambil berkat dengan apa yang Allah nyatakan berkatan dia dan muqabir dia ialah bagaimana untuk mengelakkan syirik dalam mengambil berkat tersebut banyak lagi ayat-ayat lain uh, al ahqaf sebagai contoh surah Hamim pun Sama juga mempunyai da'wah mengambil berkat Memandangkan Allah Perih penting sangat Mengambil berkat Tetapi sebab kita tak memahami Apa itu berkat Maka kita perlu dengar penjelasan Malam ni dengan agak-agak Beri tawajud sikit lah nah, Sekarang banyak mengambil berkat dengan apa Dengan capal dah ha, Tengok lambang capal dia Lepas tu mengambil berkat dengan Kubur-kubur, pantang jumpa orang alim sikit, ha, dia pergi malam-malam ambil tanah kubur tu, simpan mengambil berkat. Banyak perkara-perkara yang Allah tak nyatakan berkat, tapi mereka memandai-mandai mengambil berkat. kononnya untuk mempercepatkan kesaktian mereka, mempercepatkan kebaikan-kebaikan. Pasal apa dia berkat? Berkat, banyak ahli-ahli tafs tafsir me mendefinasikan mengambil berkat. Dan kita buat kesimpulan, saya tengok satu hal, tafsir Imam Rozi, eh, Fakul Rozi, dia kata, mengambil secara kasarnya, mengambil berkat, ialah, mendapat kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala secara banyak dan berterusan hingga sampai ke akhirat. Mengambil kebaikan secara banyak dan berterusan hingga ke akhirat. Yang ini, segala kebaikan, keberkatan tu penambah baikkan. Luar biasa tambah tu. Kalau kita buat satu dapat satu itu bukan berkat. Berkat ini buat sikit dapat banyak sangat. Contohlah kita pergi solat di Masjidil Haram. Satu rakaat ah sama dengan berapa? ribu rakaat ah dibayangkan. Tengok kemuncak keberkatan. Masjid Madinah Masjid Nabi Berapa? Satu rakaat Sama dengan Seribu rakaat Masjid Al-Aqsa Walaupun Ulama Khilaf ini, Ada mengatakan lima ratus kali ganda Lima ratus kali uh, solat Sekali dengan solat tempat lain Tengok Allah nyatakan Keberkatan Allah gandakan akan ber, Berganda-ganda Kenapa? Uh, itulah pasal Allah layak beri berkat kepada siapa saja yang dia nak beri berkat. Dalam bulan Ramadan, apa berkat dia? Baca Quran, apa berkat dia? Allah nyatakan semua sekali. Jadi itulah hebatnya keberkatan yang Allah nyatakan dalam ayat-ayat Allah, juga hadis Nabi ceritakan support yang dalam apa ayat dalam ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan puan-puan yang dimuliakan, saya uh, pasal panjang tajuk berkah ni satu satu kitab. Satu kitab kalau tuan-tuan ada masa boleh beli satu tesis daripada Universiti Madinah yang terbaiklah. Tesis itu dia Syekh Abdul Rahman. Dah ada bahasa Melayu pun. Tesis yang terbaik memburu berkah nama dia. Boleh, boleh beli dan baca kitab sangat, sangat bagus sangat. Dia ceritakan semua apa dia berkah, apa dia kesamaran-kesamaran semua sekali buat keberkatan dan kita simpulkan keberkatan ini Pasal masa mutawalis belum belum pendek saja ni keberkatan yang Allah nyata ke dalam kitab dia yang diperuntukkan oleh Allah yang pertama keberkatan al-Quran al-Quran memang mempunyai keberkatan sama ada dari segi maknawi dia ataupun dari segi perkara-perkara amalan maknawi abstract macam itu yang kedua ataupun dari segi hisi dia. Maknawiyah atau ataupun hisiyah. Ataupun hissiyah ni ialah perkara-perkara fizikal yang nampak. Kita berniaga untung berjuta-juta. Itu dia punya dia punya hissiyah dia. Maknanya kalau orang berniaga sikit sebagai contohnya. Tetapi untung berjuta-juta. Tetapi kesan daripada untung tadi tak. Sepatutnya berkat lah tu pasal berniaga sama je. Untung berlipat-lipat ganda. Tetapi kesan dia dia bakhil untuk ifaq ke jalan Allah. Dia bakhil masa dia untuk datang solat di masjid surau. Kesan daripada perniagaan dia berlipat ganda tersebut. Dia sibuk dengan perniagaan. Ini tidak ada keberkatan. Ha, keberkatan walaupun kerja sikit walaupun pendapatan sikit tapi masa dia untuk Allah amat-amat banyak sempat mengaji Quran sempat bertadabur Quran sempat solat berjumaat ah. itulah keberkatan income sikit banyak masa untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan Al Quran banyak Allah mengampunkan setiap pembaca pembaca Al Quran setiap satu ayat kita baca dapat sepuluh dan banyak lagi perkara-perkara keberkatan lain yang Allah beri kepada Al Quran. Itu berkatnya Al Quran. Sesiapa yang terlibat dengan Al-Quran, Allah akan beri keberkatan hidup dunia dia, dia Nabi terlibat dengan Al-Quran dilantik menjadi Rasul dan Nabi Malaikat Jibril terlibat dengan penghantaran wahyu kepada Nabi dilantik menjadi ketua Malaikat malam Lailatul Qadar kesan daripada penurunan Al-Quran nah, daripada daripada Lumafus nah, Nuzang sampai ke langit dunia kenangan hari tersebut dinamakan malam Qadar seribu bulan amalan Itulah keberkatan keberkatan Al-Quran. Pertama, saya tak, nak cerita ke mana, nak cerita lagi apa yang Allah Allah sediakan. Al-Quran. Ha? Yang kedua, keberkatan yang kedua ialah dari segi insan-insan mukarrab dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi, Malaikat, Syekh-syekh wali ni, salih kita baca, Assalamualaikum, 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 minan nabiyyin was siddiqin was wa orang soleh orang soleh malaikat dan nabi insan yang rapat dengan Allah Subhanahu wa taala dan mereka dikurniakan berbagai-bagai keberkatan terutama Nabi segala badan Nabi tak? masa Nabi hidup segala anggota-anggota ailio dia darah dia peluh dia banyak kalau kita baca hadis-hadis hadis Bukhari sebagai contoh banyak peluh Nabi wangi Nabi hidup tengah panah pun dia badan sejuk itu dia punya keberkatan dia Nabi wafat saja kesan-kesan Nabi masih hal lagi tetapi yang masalahnya semua peninggalan Nabi adalah ada keberkatan masalah Sejauh mana nak sahkan itu betul-betul peninggalan Nabi. Rambut Nabi, adakah betul itu rambut ori Nabi? Capa Nabi, adakah betul itu capa Nabi? Banyak perkara-perkara yang samar. Jadi, ini punca-punca kesyirikan kepada Allah SWT dengan mengambil berkat atau bertabaruk dengan barang-barang peninggalan Nabi. Begitu juga dengan malaikat. Sifat-sifat malaikat yang taat 100% dengan Allah SWT. Sifat-sifat malaikat yang segera akan suruhan Allah sifat-sifat yang masuk dengan kita dalam majlis-majlis ilmu semua itu ada keberkatan-keberkatan maka itu insan muqarab dengan Allah Subhanahu wa taala dua dua sumber keberkatan yang Allah bagi tahu kita supaya apa ambil peluang dengan buat amalan-amalan dalam masa tempat keberkatan yang Allah nyatakan. Tetapi selain daripada Allah nyatakan jangan ambil pasal itu cenderung kepada kesyirikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dua dah. Yang ketiga apa lagi yang ketiga? Yang ketiga kita ambil waktu. Waktu pun ada keberkatan dia. Ha, waktu contoh bulan Ramadan. Ha, bulan Ramadan, bulan bulan rahmat, bulan pengampunan. Tadi kan? Sesiapa yang Allah tak ampuhkan dosa dia pada bulan Ramadan ni, malang sekali dia ha, kesian dia itu maknanya ada keberkatan kat situ lepas tu banyak lagi maknawinya dan Hezinya uh, hisi, uh, dalam tempoh bulan Ramadan tersebut lepas tu apa lagi dalam bulan Ramadan juga ada malam Lailatul Qadar menyamai seribu lebih pada seribu bulan itu waktu selain bulan Ramadan apa lagi waktu dia sepuluh hari Zulhijjah termasuk Tashri Kena pulun amal ketika tu. Tapi orang yang jahil peka, -peka ini, dia reka hadis-hadis untuk buat amalan-amalan tentu, mengkhususkan dalam tempoh 10 hari dalam bulan Zulhijjah. Begitu juga dengan empat. Empat bulan haram. Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram dan Rejab. Ini banyak Allah kata buat amal. Buat amalan Nabi kata buat, betul-betul amalan pulun amalan. Tapi jangan mengkhususkan amalan-amalan tertentu yang Nabi tak nyatakan amalan-amalan tersebut. Boleh buat amalan tapi umum. Jangan cari amalan-amalan yang lain yang kita reka untuk dalam ketika tersebut. Begitu juga dengan hari Jumaat, hari Isnin, hari Khamis ada ada keberkatan dia. Begitu juga dengan malam Masa nuzul, nuzul ilahi Nuzul ilahi lah Satu per tiga malam Satu per dua malam Ataupun satu per tiga malam akhir Semua ada keberkatan kat situ ha, Maka Bila kita dah tengok dah Di antara keberkatan-keberkatan Yang Allah nyatakan keberkatan ni Banyak lagi ni saya perlu kita tinggal kok Tak apalah kita Kalau jumpa Saya cerita semula pula Itu di antara-di antara Keberkatan-keberkatan di antara Yang Allah nyatakan Dan Yang menjadi masalah yang menjadi masalah memang Allah gandakan keberkatan-keberkatan tadi tetapi yang menjadi masalah ialah masyarakat samar dalam keberkatan tersebut dengan rasa tak puas hati dengan amalan-amalan ini. Mereka mencari amalan-amalan lain untuk mengambil keberkatan. Sebagai contoh, nak nabi tadi selepas nabi wafat maka mereka mencari bertabarut dengan barang-barang peninggalan Nabi kononnya benda-benda tersebut boleh memberi berkat berkat-berkat ni memberi sakti lah buat sikit digandakan pahala ha, itu dari segi mak maknawi lah dari izni, buat sikit dapat kebaikan dunia dapat berbagai-bagai rezeki yang melimpah wah berbagai-bagai cara macam tu lah tetapi ini sebenarnya bila mereka me bukan atas dasar yang Allah nyatakan keberkatan mereka buat juga mereka dapat juga kebaikan dunia tadi tetapi itu bukannya berkat itu dipanggil perangkap perangkap seumpama perangkap tikus tu umpama perangkap tikus bagaimana caranya dipanggil istidraj istidrajah ini ialah Allah nak perangkap nak perangkap kita pasal amalan kita salah, kita mengikut bisikan syaitan, maka kita rasa leka dengan keadaan-keadaan kononnya mendapat keberkatan harta tadi tetapi kita leka untuk meninggalkan segala amalan-amalan dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka ekoran daripada sini maka Allah akan tangkap kita bila kita mati kita tak sebab bertaubat tak sebab ubah pendirian kita, maka bila mat, kita mati, Allah akan hubankan kerana neraka jahannam, kerana kita telah mengambil berkat yang salah tadi. Uh, tapi kalau nak cerita pula bab apa tu kesamaran, kita cari besok malam pula. Uh, pasal panjang kesamaran ni. Bagaimana kesamaran orang mengkiaskan, mengambil berkat dengan Nabi, dengan ulama-ulama. Bagaimana cara mereka bertabaruk dengan Peninggalan-peninggalan ulama. Bagaimana mereka bertabaruk dengan Al-Quran. Al-Quran untuk baca, faham, beramal. Itu baru keberkatan. Tapi, mereka cairkan dan kata, nak dapat kebaikan-kebaikan dunia daripada Al-Quran. Begitu juga dengan perkara-perkara lain yang Allah nyatakan keberkatan. Tapi, pasal masyarakat samar, maka masyarakat membuat lain daripada yang Allah gariskan dalam Al-Quran dia aku lu quli hadza wa astaghfirullah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana fala yafis wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh